Okey, sebelum kita nak bagi peluang kepada rakan-rakan media bertanya soalan, saya nak tanya soalan dulu pada mereka semua ni. Okey, lagu ni of course jelas sekali pasal kuasa, pasal kita bangkit, tahan dari kita jatuh bangun dan sebagainya. Siapa yang cetuskan idea nak buat lagu Veto ni sebenarnya? Siapa nak mulakan? MK? MK, silakan. Pada siapa tu? MK? 7. Oh, 7. Sorry, otak jam sikit petang-petang ni. Tak makan. Kalau Assalamualaikum semua, selamat petang. Salam. Minta maaf tadi menunggu. Ingat abang DJ Caesar kita ingin menjawab. Okey. Ya, boleh juga kalau abang. Okey, kalau Vito ni diawalkan dengan pembuatan beat, iaitu setahun lepas, Jun juga. So 1 tahun yang lalu saya buat beat tu, and terus saya fikir 7 yang boleh rap di atas beat ni kan. So saya hantar dia beat ni, saya WhatsApp dia, dan dia pun semangat, dia pun suka. And then tak lama kemudian kita rakamlah lagu ini. I think it was August 2020 kita rakam lagu ni. Dan kalau tentang lirik, itu 7 boleh menjelaskan lebih detail. Silakan 7. Ya, kalau mengenai tentang mana kami dapat inspirasi Veto dari segi penyampaian pula dalam lagu. Inspirasi ini datang daripada dia datang secara tiba-tiba lah, di mana kita mau semangat dalam hidup, betul? Di mana kita kalau ingin keluar, ingin berjalan dalam dunia ini, kita perlu semangat. Kita perlu orang sekeliling yang positif. So, saya ingin mencari suatu benda yang kita boleh kawal adalah diri sendiri dahulu. So, kita ingin kuasai diri kita dahulu. So, kita yang paling penting, kita vetokan diri dahulu. So, lagu ni, dipendekkan cerita lagu ni lebih pada semangat. Itu saja. Tidak lain, tidak lebih daripada apa-apa yang lebih orang tafsir dan sebagainya. Tetapi lagu ni hanya lebih kepada semangat kita. Suka tu. Dia simple kan, ni kuasa dia, kebangkitan dia, semangat. Terutamanya sekarang ni kita semua dekat rumah dengan tak boleh pergi mana, dengan dah putus harapan pasal macam-macam benda. Lagu ni memang pada saya perfect lah. Perfect timing untuk release lagu macam ni lah. MK tersengih-sengih dari tadi. MK nak tambah apa-apa MK? Kita memang nak dengar daripada MK sendiri. Kianu Azman. Ada pandangan daripada Kianu Azman? Saya MK juga, Muhammad Kianuddin. Ni MK lain, saya MK lain. Dua-dua MK juga. So MK, pada MK, sebab lagu ni kan pasal semangat macam Tuju cakap tadi kan. Jadi pada MK, semangat dari segi apa kalau interpretasi MK sendiri? Semangat in terms of dengan apa yang kami buat sekarang lah, which is yang jalan yang kami pilih ni, di mana kami berkarya dalam muzik, dan hanya muzik yang sekarang lah, yang which is hidup kami lah. So di landasan ni kami perlu berkuasa. Bukan berkuasa means kami yang akan rule semua benda. Tak, means macam yang kami mahukan something yang brighter dekat future nanti apa semua, which is kita start dengan memveto lah. Memveto tu yang chorus tu memang masuk betul. Dan mungkin ramai yang nampak macam diorang semua ni memang dah meletup okey lah, padahal ramai yang tak nampak jatuh bangunnya DJ Caesar, MK, 7 Loka. Dan sekarang ni kita nak buka ruang kepada kawan-kawan media pula. Kalau ada soalan boleh tinggal dekat chat box ataupun boleh unmute dan tanya soalan. Tapi saya rasa yang dah on camera, kita ada kawan media Dragon dan Haikal. Kalau ada soalan, kita prioritize anda dulu. Dragon, nak tanya? Okay, Caesar. Hi, Caesar. Long time no see. Hi. Hey, how are you? Good to see you again. Anyway, my question very simple. Tanya, you pakai Brooklyn drill. Can you tell us a bit more about the Brooklyn drill sound and why you chose to use it in the song? Well, actually, I was listening to a few Brooklyn drills last year due to the passing of the Pop Smoke, right? So it was always on my mind. You know, it was always, I wake up in the morning and I always thought about it, and you know, although I'm trying to avoid it because you know it's been played so many times, but in the end I just went with it. So you know, I got up in the morning, I just went straight to the studio and just made the beat. You know, not knowing where I will go with it, and
and all of a sudden I just came out with it. This was my first time actually trying out to do a drill beat, right, so to say. So it kind of like somewhat makes sense, and then the rest is history pretty much. I mean, it wasn't really, it was just a natural progression. I didn't really like, oh, I'm gonna make a drill beat today and stuff. It was just like, I did the beat in like 5-10 minutes. So that's basically it. Right after I did it, and then I told Tuju about it, and he was excited about it, because usually Tuju, if he loves it, then he instantly reply, and after that we recorded not long after that. So that was the process lah, basically. All right, thanks for the question, Dragon. Welcome. Okay, Haikal, ada soalan Haikal? Ya, ada. Silakan. Okay, I don't know who can answer this, tapi tadi macam kita nampak ada Ultimate, ada Mr. President, right? So maybe you can tell what was the story about behind that? Macam mana diorang ada sekali dalam video klip, apa? Okay, in the process dia punya significance kan, because I don't really know about it. Thanks. Okay, the process of pembikinan music video. So kita orang tengah planning, lepas tu producer saya Atom, and he used to be in Flowtron back in the day. Dia cakap ada siapa-siapa nak letak kat dalam video ni tak? Ada cameo ke nak letak? It's like tak terfikir pula nak letak cameo kan, tapi last saya cakap boleh call Joe Ultimate, mana lah tahu dia orang boleh masuk cameo sekali sebab dia orang pun busy kan. So and then last letak semua klik kita try boleh letak kan. And then in the end alhamdulillah semua datang, and dia orang appear lah ke dalam video tu sebagai cameo. So saya pun terima kasih lah pada dia orang and stuff like that. Thanks. Thank you, Haikal. Tu dah terkejut juga kan bila nampak ada Ultimate, ada Joe lagi kan. Dan cakap tentang music video, ada soalan dari Syafi. Dia kata nak tanya pasal penggambaran music video. Berapa lama syuting dan apa cabaran yang ditempuhi? Mungkin Tuju Loka atau MK nak jawab soalan ni? Ya, mungkin Loka boleh jawab soalan ni. Shooting was sehari je. So it was pretty quick, especially for us. Kita orang habis like evening, and macam I think dia extend to night pun just because of like some cameos punya call time later than us lah. Tapi it was a super short ni lah, and the main attraction was the LED, I guess. That's dope though, because actually like we haven't really seen many people or even if any in Malaysia yang guna shoot that kind of music video. Konsep macam tu kan? Yeah. MK, ada tak cabaran-cabaran masa tengah shoot video yang macam aduh pening kepala ini, aduh macam mana ni, ada tak? MK sentiasa ada cabaran. No lah, tapi bila kita bekerjasama dengan satu production, satu team dengan artis yang boleh dikira profesional, jadi kerja ni akan memudahkan. Jadi cabaran tu dapat diminimaliskan ataupun tiada langsung. So alhamdulillah syuting penggambaran hari itu, MV tu, dengan adanya tim yang berpengalaman dan artis-artis yang berpengalaman, alhamdulillah semuanya smooth. Alhamdulillah. Smooth. Okay, ada soalan dari Kelly Azman, the one and only Kelly Azman. Kelly tanya. Hai Kelly. Ni geng-geng juri kan, Tuju dengan Kelly kan masa tu kan? Ya, Kelly my love. Kelly tanya, susah tak nak gabung semua artis ni? Rasanya tadi MK dah disebutkan yang gabungan dia senang untuk bekerjasama sebab semuanya bagi kerjasama yang baik apa semua ni kan. Jadi okey lah kan, smooth kan bak kata MK, smooth smooth. Okay, Georgie ada soalan yang agak panjang ni. Soalan untuk Tuju Loka dan MK. Just wondering, korang kan sangat rapat dan kerap kerjasama, okay? Bagaimana korang adjust untuk kerja bersama lagi termasuk
dalam lagu ni so that gabungan idea korang tak stagnan. Oh, okay. MK, apa ni? K-Click punya idea dengan solo projects macam ni kan? Ya. Itu agak mencabar sebenarnya. Ya, kalau untuk saya lah. Tidak tahu lah untuk MK. Tapi untuk saya itu yang agak mencabar sebab saya ni lebih banyak, saya pun banyak rilis single baru-baru ni. Baru rilis Jiwa Pusing, Ralit dan sebagainya. Featuring pun. So ingin membezakan muzik saya dengan K-Click itu yang mencabar sebenarnya. Tapi alhamdulillah setakat ni cabaran tu ku sahut dan alhamdulillah berjalan dengan lancar, masih diterima dan didoa dengan yang baik. Ya, itu sajalah dari saya. Semuanya berjalan lancar. Macam mana? How you differentiate? Nothing lah. Setakat ni tu saya cakap. Setakat ni alhamdulillah. Alhamdulillah tiada apa-apa. Kami go with the flow. Alhamdulillah setakat ni dapat bezakan dan cabaran tu still ada tapi ku sahut jalannya smooth. Itu je. Ya. MK? For me, music. Untuk differentiate from K-Click, solo and collaboration, still sama. We still making music, which is benda yang kami suka, yang kami minat. So, to answer the question is, benda tu bukanlah satu cabaran atau satu halangan. Dia cabaran yang baik for us untuk keep growing, untuk keep making more music yang ke depan lagi diterima insyaAllah, and making great music untuk orang enjoy, hiburan. Yeah. Itulah setakat ni dah smooth ya. Smooth. Dah smooth ya. Mungkin itulah kunci kejayaan K-Click kan. Ahli-ahli K-Click semua jenis yang relax saja. Alhamdulillah semuanya okey. Ada cabaran tapi semuanya okey. Dia mau tu macam yang benda yang kita minat macam sekarang ni masing-masing kita ada passion kita. Jadi kita give 100% ke benda tu. So alhamdulillah everything went smooth. Alhamdulillah. Smooth kan MK. Ya. Tapi pernah tak mungkin sambil you all tengah buat lagu K-Click tapi pada masa yang sama you all tengah buat solo project juga, tengah sibuk dengan projek sendiri dengan projek K-Click, pernah tak macam tu ke biasanya buat secara berasingan? Pernah. Memang berlanggar lah, sebenarnya memang ada aja berlanggar tapi biasalah kan kita ni memang bermuzik macam mana MK cakap. So itulah cabarannya. Tapi kita jalan in one time. Itulah jawapan dia masih ada dengan MK tadi tu. Dia bukan something yang menjadi beban. Dia something yang bikin kita more passionate rasa nak buat. Lagi nak. That's beautiful. Okay, ada soalan lagi tak? Haikal ke Dragon? Haikal, dah mute dah. Silakan. Apa ni Loka, macam mana how is it like for you to be the only woman yang dalam projek ni lah bekerja dengan DJ dengan your own husband dengan MK kan. Macam mana dari segi yalah kalau bercakap pasal energy apa semua, laki energy dia orang pun gila bapunya kan. So for you to be able to to bekerja dengan 3 orang lelaki ni macam mana dia punya proses? Cabaran dia and stuff like that. Cabaran besar. Hai Haikal. Apa nama tu? I think I understand that bila orang tengok macam diorang ni macam very energy and dia punya character pun very strong kan, like very dominant. Entahlah, I think I just try to bawa my own style because I definitely don't want to macam tenggelamkan diri. Kalau confident dengan style yang bawa sendiri itulah. So dia started from the song itself. To bring that energy into the song, I definitely had help from all of them jugalah sebenarnya. So alhamdulillah lah, it worked out. Suka betul lah suami isteri ni kan, dua-dua chill je kan, kan dua-dua relax je kan, tak kisahlah aku malah petaka dan dilanda pun tak apa. Alright, thanks for answering. Thank you Haikal. Okay, ada soalan ni yang I memang suka sangat-sangat. Syafi lagi tanya, dia tanya sekarang semua orang termasuk selebriti tengah hadapi macam-macam kan dalam pandemik ni. So korang berempat ada tak terfikir nak buat benda selain daripada muzik dalam pandemik ni? Mungkin nak mula dengan DJ Siza dulu. So far tak ada nak buat benda lain, nak fokus on promoting single ni je. And then maybe on to the next single and just keep it moving lah kan, sebab this is pun my first
so to say, big single and collaboration with big artists and a big label, and it's a teamwork, and so it sort of like bring a new light to my career juga sebagai DJ and as a musician, and I think I will keep it going lah as a producer, also a DJ. So kita tengoklah macam mana nanti. Looking forward for the next collaboration lah to come. MK, hari tu baru MK cerita ke dia kata dia sibuk buat sardin dekat dapur. Adakah MK nak buka bisnes sardin ke? Apa-apa bisnes lain ke MK? Sardin, sardin. No, to be serious about the question is, beside music during pandemic and this lockdown, sebenarnya benda ni bagi kita sedikit advantage. Bukan sedikit, sebenarnya dia bagi kita advantage, which is kita ada banyak masa sendiri dengan diri kita sendiri. Jadi kita boleh study kita punya weakness, kita boleh study kita punya strength, and by benda tu kita boleh prepare kita punya diri during lockdown pandemic ni. Jadi in a way for MK sendiri, MK dah start macam sendiri di rumah dengan kawan, ada Noki, and bila sendiri ada masa sendiri ni kita banyak masa berfikir. So kita dapat study apa kesilapan kita yang sebelum ni, which is banyak benda yang kita boleh sedar dan kita boleh perbaiki. Jadi alhamdulillah pandemik ni bukan sahaja membantu dari segi career, dia juga membantu dari segi diri sendiri hidup, bagaimana kita nak well prepare untuk kita punya future nanti, insyaAllah. Betul, setuju. Untuk Tuju Loka pula, apa-apa business coming soon? To be honest, I mean, we definitely had a thought about nak buat business lah. It's just we think that it's not the right time yet. Memang nak fokus music. And alhamdulillah, because kita orang nampak di situ like our main punca rezeki. So because kami pun baru, so yeah, we're planning to focus on that first lah. Tapi insyaAllah in the future definitely there are plans. It's just not sekarang lah. Yeah. Alright. Okay, ada satu soalan untuk DJ Caesar. How was dealing with the new generation of musicians, especially hip hop artists? This is a very good question. Yeah, very good question. Macam mana bang? Macam mana bang bro? Bagi tahu. Bagi tahu orang bang macam mana? I think it's a privilege to still be relevant, right? To see the new generation come up with some crazy. There are great talent lah, so to say. Have you seen 16 Baris that we did a couple of years ago? We didn't realize it was just a project between me and Joe, and then we didn't realize that we're going through a transition. Okay, and then all of a sudden this wave of young talent, this wave of young supporters just flooded the scene, right? And then it kind of like opened our eyes too, and it was good to see, and I'm just happy, especially now, to be able to actually collaborate with them, such Tuju, Loka, MK. I think it's a privilege, so to say, to still be able to do what I do lah, and I really respect them, and they're gonna go a long way, because the level of skills these days is just crazy, way above what I thought it would be lah. Refreshing DJ Caesar? Very much, yes, very much so. Okay, Tuju Loka dengan MK pula macam mana dengan someone yang sangat seasoned, sangat experience macam ni? Ada rasa macam gementar sikit tak? Aduh. Kan? Betul ke? Dia dipendekkan cerita bekerjasama dengan OG lah. Dengan OG kalau hip hop saya memang dengan OG lah. Yeah. OG Caesar. So memang segan. First time jumpa DJ Caesar ni pun dekat 16 Baris. Apa yang DJ Caesar cakap tu betul. That's a fact. 16 Baris change scene to industry, Yeah. Dulu kita hip hop scene. Sekarang kita ada industri hip hop. Kita ada industri itu dah sudah ada. So speechless lah. Speechless.
Yes. Priceless. Yeah, priceless. Priceless Honoured lah. Dengan OG Caesar is a priceless. Beto ni lagu yang priceless. Itulah saya cakap, saya follow abang saya. Apa-apa saya follow abang. You mau buat, saya follow abang. Ini lagu projek abang, saya follow abang. That's all. Itu je. MK pun ada juga segan-segan sikit dulu. Of course. MK yang ada, OG. benda tu memang ada. Ada Memang ada. So when macam kami look up to them, macam yang dari dulu since macam kami start dari zaman sekolah pun kami tengok dorang. So bila one day kami dapat improve and one day bila dapat bekerjasama dengan dorang adalah satu mimpi bagi kami lah, yang satu impian yang tercapai, boleh dikira begitu lah. And many more to come and many more collaboration insyaAllah in the future. See, that's why kita kena masin mulut kan, kita hidup aku bagai mimpi. Tiba-tiba tengok ni. Betul. Menjadi reality dah sekarang, dapat kerja dengan the OG. Tak salah bermimpi. Tak salah bermimpi, setuju. Okay, Cyril ada tanya, ada plan untuk produce atau remake Veto dalam versi bahasa Inggeris tak? Sejauh ni banyak yang buat remix sebab kita tengah buat challenge sekarang. Challenge untuk buat beat making challenge Beat making challenge and ada prize money and banyak dapat merchandise untuk siapa pemenang. And end of this challenge is 23rd of June lah. So beberapa hari lagi. Tapi kalau official remix kita belum ada lagi. Ada beberapa Snoop Dogg abang dengar-dengar macam Snoop Dogg. Snoop Dogg Ya, Snoop Dogg. Aduh, amin lah kalau dia nak kan. Tapi so far ada a couple of the Indonesian rappers yang nak buat official remix, tapi kita nanti dulu kita nak bincang dengan diorang. And then kalau English tak terfikir pula nak buat English. Kalau siapa-siapa minat tu okey lah kan juga nak buat English punya version. InsyaAllah. DJ Caesar sekarang ni Snoop Dogg tu dah buat remix Peaches Justin Bieber dah. Tak lama lagi dia orang datang buat ni pula Veto punya version pula. Mungkin dah lama lagi tu. Dah lama lagi. Ada. Tadi kan DJ Caesar ada sebut pasal ada beat making challenge. Yang tu memang masih terbuka lagi kepada anda semua yang nak. Boleh ambil vocals di YouTube Def Jam Def Jam, lepas tu buat beat sendiri. Letak di mana? Instagram, Twitter, Instagram, TikTok Mana-mana. Nak kat Instagram, nak kat TikTok. Mana sandar bang? Mana sandar? Mana-mana boleh. Janji tag Kumembito. Itu penting. Kita nak tengok tu kan. Hashtag. Grand prize dia best RM1,000 tau. So ada top 3 winners nanti. Top prize RM1,000. Ya Allah. Saya pun nak masuk tapi kalau saya masuk hancur lagu. Jadi saya tak payahlah. Saya tengok je lah submission yang lain. Okay. Tadi sebenarnya ada seorang tanya soalan untuk MK. Tapi ini tak ada kena mengena dengan lagu ni. Tapi tak apalah. Kita bagi chance juga. Sebab MK kan tak lama lagi kita buka TV. Nampak MK. TV ke wayang yang MK nak berlakon ni? Itu drama Drama. Drama dulu. Tak lama lagi nanti layar lebar buka-buka. Amin. Jadi my ada film star. MK is my film star. Ada yang tanya ni. So kongsikan tentang pengalaman lakonan MK dengan sama ada MK lagi suka berlakon ataupun lagi suka rap. Mesti rap. Oh. Susah ni. Okay, first stories. Kami dah biasa dengan membuat music video, which is kami dah biasa dengan kamera lah. So itu satu advantage for us untuk menceburi lagi satu bidang, which is bidang lakonan. So dari segi MV pun lagu yang kami buat, lagu ni kami bawa macam-macam emosi, macam-macam watak. So ke bidang lakonan the same thing tapi scripted and new character. So another experience yang baru untuk MK. Tapi untuk menjawab soalan tu, mana lagi suka, both lah jawapan dia. Wow. So media-media Dah ada seni macam lah. producer. Seni. Betul. Ya. Seni. Seni. Semua boleh buat. Tak ada limit, tak ada ni, bebas. Ya, Bebas. yes. Maksudnya lepas ni sebab tadi kan MK cakap dalam music video pun dah macam-macam emosi dah keluarkan. Ada yang macam sedih, ada yang macam happy. Terus director kata aku nak MK berlakon. Tak lagi mungkin dia nampak DJ Caesar kata macam MK cakap tadi, lakonan is a new thing. Dia different sikit because they're scripted. Dia you need to build up a character. Ada dialog tu.
So benda tu lagi satu experience yang baru dan satu macam MK ke sekolah balik belajar untuk berlakon. Jadi jangan expect lebih lah sebab lakonan pertama ni mungkin agak sedikit kayu mungkin. Baru first time kan. Tapi insyaAllah jangan kasih kami terbiasa. Brad Pitt pun kayu. We gonna kill it. Wow. Bila keluar dramanya MK? On the way. MK sendiri nak tahu bila the right timing yang orang mau kasih keluar sebab because of kami punya shooting pun banyak delay and stuff. Tapi Alhamdulillah MK suka. Untuk menjawab soalan tu lagi MK suka sebenarnya berlakon. Wow. Dragon dah unmute tu. Dragon ada soalan Ada. Okay, silakan. Okay, how much has being part of the Def Jam family raised your game? As your production become better, your quality of music become better or different? Has it changed the way you do things already? Untuk jawab soalan tu, yes. Sebab it's not about being a part. It's about kita jump into something yang more professional, yang more bigger than sebelum ni, yang which is kami pun start dari bawah, dari kosong, and the way we naik in a way kami naik is untuk collaboration, untuk belajar lagi dengan team production, dengan label, dengan semua benda lah untuk in a way untuk naik. So yes, dia banyak mengubah kami untuk menjadi seorang yang lebih baik. Yeah. What about Tuju and Oka? Saya rasa apa yang saya ingin katakan tu sudah MK sebut tadi. Yeah, saya nothing to katakan, tapi ya, it's true. Caesar, how much has the industry changed since your DMC days up to now? Good question. Yes. Since DMC days, or rather my Alifike days. Yes. Yeah, I mean a lot has changed. Like back then, it was just because we didn't have the technology, we didn't have the exposure like we do now, right? So everything is everybody's game right now. And it's how much you want it. You know, all information is at the tip of your fingers. You know, if you want to be a producer, you can learn it in a day. If you want to be a rapper, you can learn that. You know, you can just information is everywhere. But that has pretty much defined the changes in the industry. But as for me personally, working with Def Jam and working with the label, I think is I learned a lot as well. You know, it's how things these days work differently than things back then. You know what I mean? It was all about CD sales, cassette sales, and ringtone, ringback tone. And nowadays it's just different, you know, and you learn more about the businesses and the music biz. You know, before the pandemic happened, I didn't actually produce for I think about 10 years. And so when the pandemic hits, you know, we're blink of an eye, you know, there's nothing for us DJs. So what I did was just focus on my production and try to get placements. And, you know, 2020 was basically about recording, you know, underground artists, sending vocals back and forward. And then Vito was the first one that we actually recorded in the studio. So I think, and everything sort of like just snowball from that. And then the label come in, and then the production house came in, and then sponsors came in. So it was kind of like a snowball effect, you know. So you put in work, I think you get the result. Yes, sir. Absolutely. Yes, sir. Okay, kita ambil satu lagi soalan. Final question. Okay, siapa nak tanya? Haikal ada soalan lagi? Okay, dia tak sangat pasal music lah, but this is just out of curiosity actually. Have you guys all been vaccinated? And what do you guys think about the vaccination role, especially among creative people, singers and actors and stuff like that? Okay, siapa nak mula? Mungkin siapa berjawab, MK ke DJ? MK boleh, MK start lah. Okay. Kan sekarang dia ada banyak isu which is yang anti-vaksin, yang vaksin punya. Right. So in a way for MK sendiri,
MK tak memihak ke mana-mana pihak, but untuk MK dia open sebenarnya. For me macam MK dah register untuk vaksin and stuff. Tapi in a way MK tak push orang untuk ambil vaksin dan tak push orang untuk jangan ambil vaksin, which is MK is free and open untuk semua orang punya keputusan, which is MK respect dia yang anti vaksin punya dan vaksin punya side lah. Tapi for me MK pilih mana yang terbaik. So it depends on that individual untuk decide dia nak ambil atau tak. There's no push or bilang dari segi influence for artist untuk influence orang untuk ambil untuk jangan ambil. Nah, for me individual punya decision. And for me MK register vaksin. Yeah. Oh, 7 Loka? Kami dah register, tapi 7 je yang baru dapat a slot. Unfortunately for me, it's okay. But yeah, sebenarnya kita orang looking forward to get vaccinated because macam we personally believe that benda tu very good for society lah. Because right now sekarang ni tak ada ubat. So benda tu is the closest thing that you can do untuk prevent orang lain daripada sakit, dan as seorang yang hidup bermasyarakat, we have to pentingkan kesihatan sekeliling. Yes sir. Yeah. And DJ Caesar? Check My Sejahtera je. Okay. Dah update ke belum tu? No. Nolak, sorry. Alah. Still nolak until today. I'm still waiting. Same. So, I suka insyaAllah lah kan. Yeah. So you update every day lah apa ni, Loka dengan DJ Caesar duk update lah sebab belum dapat lagi date Dapat. Saya ada order. Saya ada order untuk semua orang. Tapi kalau mau vaksin tempat saya boleh. Ada. Ada stok lah. Janganlah, lain vaksin dia. Ada papaya. Wah, best sangatlah sidang media kali ni kan, macam-macam pada cakap pasal muzik, pasal lakonan MK, tiba-tiba jadi forum vaksinasi. Oh lama, memang terbaiklah hari ni. Tapi terima kasih kepada semua rakan media. Terima kasih kepada semua yang tanya soalan tadi. Kino. Ya, petang. Ya saya. Juliana M Star. Ya, silakan Juliana. Hello, hi. Sorry, I nak tanya lari sikit untuk 7. Kan baru-baru ni yang pasal kes All Together Now tu kan, yang juri dipanggil. So boleh ceritakan tak, you dah pergi balai polis ke untuk bagi keterangan ke macam mana? Saya sebenarnya malas sudah Polis pergi depan dia. Saya sebenarnya tapi saya sebenarnya malas mau menjawab soalan ni. Minta maaf. Tapi saya boleh bagi kerjasama lah. Di mana kalau kamu tahu syuting tu sudah berakhir dan sebagainya. Waktu tu pun kalau orang bagi isu tidak boleh ke masjid dan sebagainya tu, waktu tu orang boleh pergi masjid, orang boleh berjemaah, solat Jumaat dan sebagainya. Waktu tu beberapa bulannya lepas dan tiada kluster dan sebagainya. Itu sebab saya lagi memilih untuk berdiam diri sebab saya tahu semuanya orangnya semuanya selamat. Kan? Semuanya selesai dengan selamat. Jadi saya memilih untuk berdiam diri dan malas ingin menjawab soalan ini. Dan kalau mungkin boleh tanya dengan Kelly, kalau Kelly ada dalam ni. Sorry, ini bukan sidang media All Together Now. Ini adalah sidang media. Itu sebab saya malas menjawab. Tapi minta maaf. Tapi itulah saya mampu bagi jawapan. Thank you Juliana. Okay, itu adalah soalan yang terakhir. Jadi terima kasih sekali lagi kepada semua kawan-kawan media. Kita bagi tepukan untuk MK, DJ Caesar dan 7 Loka dan lagu terbaru mereka, Veto. MK ada soalan. Ya, MK ada soalan. Ya. Ya, dipersilakan. MK ada soalan untuk media. Ya. Macam mana dorang mau kekal cari isu-isu during pandemic ni susah kan, semua orang dekat rumah nak ada isu susah sikit kan, ataupun hal-hal semasa ni kan. So macam mana dorang Haikal wakilkan Haikal. Jawab. Okay. Macam mana you guys keep up? Dia punya side. Okay. So that's why a bit harder dari before lah kan. Right. So that's why apa yang kita perlukan sekarang adalah collaboration ataupun kerjasama daripada kawan-kawan artis lah. Kan macam MK pun kalau I dapat photoshoot I call you kan, atau we call you kan. Macam 7 pun biasa cari you kan dengan lokal semua kan. So stuff like that lah. Right. Tapi memang kerjasama lah. Kita bayang susah kan. Sangat susah sebab photoshoot semua tak boleh buat. Kan tertangkap pula saman apa semua. Faham?
kena realize. Sorry, I nak tanya kat Tuju lagi. Boleh? Silakan. Okay. Boleh. Tuju, bila you kena ni lah clarify macam orang cakap you guys tak follow the SOP semua kan. Orang tuduh celebrity. So boleh tak you komen sikit je pasal isu tu? Tuju is up to you if you're comfortable. Kalau tak, we just leave this to another Saya time. dah jawapan sudah. Jawapannya Kak, saya minta maaf Juliana. Jawapannya ada dalam lagu Veto. Kamu dengar sekarang. Terima kasih. Okay, so sorry Juliana. Okay, so yes guys, boleh pergi stream lagu Veto, boleh pergi tengok music video pun. Kita naikkan sampai 1 juta geng. Minggu depan kita nak sampai InsyaAllah, amin. Amin. So kepada semua, stay safe. Thank you very much. And jangan lupa kita masih ada lagi beat making challenge ya. Beat making challenge sampai 23 bulan Jun. Cepat-cepat pergi Def Jam punya YouTube. Ambil vocals tu, buat beat sendiri. Impress them. Tengok lepas ni. Masuk track seterusnya dengan DJ Caesar, dengan MK, dengan 7 Loka. Mana tahu kan? Cuba nasib anda. Alright, saya Kianu Azman. Assalamualaikum semua. Thank you so much everybody. Waalaikumsalam. Thank you semua.